wasalisu satrul aurati. Yang ketiga ni wasyartu salisu, syarat yang ketiga satrul aurati, tutup aurah. Tutup aurah. Nah, tutup aurah tu libijir min tahirin. B itu takluk pada satu. Satrul aurah, tutup aurah, bijir min, dengan jirim yang suci. Dengan jirim yang tahirin, yang suci. Nah, dengan benda yang suci. Kena tutup dengan jirim yang suci, yang ini dengan benda yang suci. Benda jirim tu tu yamna'u, yang menegah ia. Ia jirim, ia benda tu menegah ru'yata launil basyarati. Menegah akan nampak panggil ru'yah. Nampak warna kulit. Dah. Tutup aurah syarat dengan tutup dengan jirim hak suci. Jirim tu dapat menegahkan nampak warna kulit. Menegah melihat warna kulit. Habis. Lagu mana menegah? Bi'an. Bi'an ni taswir pada man'i ru'yah. Bi'an boleh taswir. Taswir pada man'i ru'yah. Menegah nampak tu. Lagu mana? Ini ay bi'an la yu'raf bayaduha min sawad, min nahwi sawadiha. Nah, ay wazalika man'u ru'yah musawwarun. Bi'an yu'raf, bi'an la yu'rafa, dengan bahawa tidak diketahui. Alla yu'rafa bayaduha, putihnya nyo basyarah, tak tahu putih, min nahwi sawadiha, dari umpama hitamnya nyo basyarah. Ya, anda kita tak nampak, tak tahu kata kulit yasin putih ke apa tu. Itu bagi menegah orang lihat. Tak tahukan putih basyarah daripada umpama hitamnya nyo basyarah. Nah, tidak diketahui itu, tidak diketahui fi majlis takhatubi, pada majlis takhatub, majlis cakap itu orang kita takhatub, majlis cakap, bercakap gimari. Majlis kita cakap ni awak kecek dengan kita, awak cakap dengan kita ni, ada perbualan kita, kita tak ada jauh. Kita ada duduk dekat rapat je, kita ada duduk jauh je, duduk kecek berwarna kan? Dia mau duduk depan kita. Kali dia mau duduk depan kita taruh ni, majlis tak khotub je, majlis cakap berwarna ni, tak nampak warna kulit, tak apa. Dia nak istirahat apa, dia kait ni, menegah ni, nak istirahat, kita tutup dengan jirin kacau. Nah, kita tutup dengan jirin kacau, kan? Kacau ni tebal juga kacau, tapi kita nampak kulit. Ya, cuming, nampak kulit putih, kulit hitam, itu tak boleh. Ia naknya benda yang menegah, menegah melihat warna kulit. Masuk gitu. Dah, habis. Liqadirin alaqi. Liqadirin atas ada, takluk ada satru. Kata wajib. Kena tutup aurah ni, tutup aurah liqadirin alaihi, satru aurah liqadirin alaihi, takluk ada kata satru ikan. Bagi orang yang kuasa, ni li musallin qadirin, bagi musallih yang kuasa, alaihi atasnya, atas satri aurah. Atas atas satri aurah, dia kuasa tutup aurah, wajib kena tutup aurah. Habis. Walau bi'i'aratin, yani walaka wa qudrah tu, walau kanatil qudratu alaihi tu bi'aratin, dan jika law kuasa atasnya, atas satri aurah tu bi'aratin, dengan pinjam. Pinjam pun kena pinjam. Ni walau kanatil qudrah alaihi tu bi'aratin, dengan pinjam. Dia kita ada demo wi pinjam, kita pinjam boleh. Sah dah. Nah, au ijaratin atau sewa. Tak sewa kan ustaz? Nak sembahye. Masuk ada kuasa kok. Yang sewa kena bayar. Kita ada duit untuk nak sewa. Nak beli ada duit. Nah, atau tak ada kain, ada sewa dah. Kita nak sewa. Gayah lagi. Nah, gayah yang kedua. Nah, walau sat ni gayah. Nah. Ni wa ini gayah.
Walau bi'in arah tu gajah pertama, wa'in salah ni gajah kedua, gajah bagi apa? Gajah bagi kata wajib tutup apa? Nah, kalau kita nak buat ni, gua jatuh itu. Tanda lah, tanda kata walau bi'in arah tu, wa'in salah ni, ni gua jatuh, gajah li dah li wujud bisa tri aurah. Wajah baik kata wajib itu aurah tu, tutup aurah tu. Wa in salla fi khulwatin, dan jika semaya ia sore fi khulwatin. Apa dah khulwa? Mana dia mai dia sore ya. Kalau bilik tu dia koci itu siap dia sore dia. Sekalipun nah, dia kena pakai tutup aurah juga. Walau fi zulmatin, wajah yang ketiga. Wajah sat ni, wajah li wujub bisa tri aurah ni. Dan jika lah ni, walau kana dia adalah ia yang musal fi zulmatin, dalam tempat gelap, gelap gelap zulmah, gelap gelap macam mana malam katup lito, mana malam katup lito, asma je sorang dia, tu pun kena tu arah lo, buat tanya tak apa, tak ada gelap gelap, hei tak boleh lah gitu. Bis, biar dah tu aja tiga tu, walau fi aratin awal awal insallah fi ruwatin awal. Walau fi zulmatin, adni walau salla fi zulmatin, kalipun. Orang katanya wal wajibu istina. Wal wajibu, dan bermula yang wajib. Mana qaddah wajib, wal qadrul wajibu. Dan bermula qaddah wajib, ay alal musalli, wajib atas musalli ini. Dia nak semayah ni. Mana kalau tak boleh tahu ni, tak sah lah, tu wajib. Wajib ni kita buat qaddah wajib ni maknanya. Kalau tak apa tahu ni, tak sah semayah. Nah, qadah yang wajib mana? Satruha, tutupnya, tutup aurah. Nah, tutup aurah min a'la jawaniba. Dari sebelah atas wa jawaniba, dari sebelah tepi. Nah, tutup. Tutup jangan nampak aurat tu dari sebelah ni. Dari sebelah atas dan sebelah tepi. Jangan biar nampak ko apa ni ko dada baju ni nampak pusat tak leh. Nah, nampak pokok ni tak leh. Dan ikut tepi-tepi ni, tak boleh juga. Ikut jawan ni, ibang ikut tepi-tepi. Dah, badan kita, tubuh badan kita, tak boleh juga. Tu hak wajib dua. A'la dan jawan ni. Adapun sebelah bawah tak apa. Sebelah bawah, orang tengok ikut bawah tak apa. Sebab tu kita buat rumah, buat bala, buat surau. Surau kita surau kayu. Lepas tu tak, lepas tu rumah bawah, tengok alih atas kita duduk semayah. Kenapa naik wanya stand dia? Kenapa aurat lah mananya? Ada tak apa. Itu tak apa. Sebab tengok alik bawah tak apa. Ya wajib. Jangan nampak kali atas, jangan nampak kok tepi. Walaupun kita tak ada orang nampak, tak nampak pun batas patulah. Mungkin kata nanti orang tengok dulu. Orang tak tengok pun batas. Cuma dia dapat sekira kalau orang tengok nak secara nampak. Walaupun orang tak tengok, dia kata batas. Tak sah. Habis tafrek. Tafrek ni. Tafrik ada wal wajibu satruha min ala wa jamari. Falau kanat, maka jika ada lah ia aurah. Sekiranya jika lah ada ia aurah, bihaisu sekiranya tu ra dinapak akan dia, dilahak akan dia. Akan aurah tu, lahu, napak dia, lahu ailil musalli, nafsihi kan tu. Dinapak lahu ailil musalli, nafsi bagi musalli sendiri dia, napak. Dia boleh tengok sendiri dia, napak. Auli ghairi atau orang lain yang boleh masalli. Orang lain tengok nampak. Ya, tura tu. Nampak tu. Fi ruku'in. Pada ketika ruku'. Fi halati ruku'in pada ketika ruku'. Au sujudin ataupun ketika sujud. Nah, dia sendiri kan nampak atau orang lain nampak. Nampak tu tura tu. Tura min tuqihi daripada leher baju. Leher baju. Leher kita, ya ada leher baju. Tepak leher baju ni mana tepak baju kita dekat sebetul dengan leher dia panggil leher baju. Daripada tuk dia panggil tukihi tuki musalli masalah lah nampak kau ni ngawi tak kacing wisuk kau masalah ucik nak nampak apa tura tu ilak li saatihi kerana luahnya nyotukihi. Dah tekak baju ni, leher baju dia ni luah sangat. Nampak kau tu. Si panah ni masalah. Jawab lau. Falau gitu batalat. Batal iyo semaya. Solatuhu. Batalat ai solatuhu. Habis. Wa illam tura bil fa'li. Wajah pada kata batalat.
wa illam tura bil fi'li, dan jika tidak dilihat akan diakan aurah bil fi'li sengoti. Ha, bil fi'li sini mana sengoti, lawai baik lah. Ha, tak tengok sengoti mana orang tak tengok kali, tapi sekiranya kalau tengok nak cari nampak, ha, tu tak leda. Dan jika law ni kau jalan, dan jika tidak nampak akan diakan aurah bil fi'li sengoti, tak nampak sengoti kali, tak nampak sungguh kali, tak nampak kali, mana tak ada orang tengok kali, tapi sekiranya kalau orang tengok nak cari nampak, ha, matahlah. Wa kadza kana law kana zailuhu qasiran wa kadza, nah, wa kadza wa kadza ini kama law kanat bi haitsu tura lahu ila akhir tani, nah, seperti jugalah ai fil butlan wa kadza ai fil butlan, nah, pada pihak batal law kana zailuhu, jika adalah zailuhu zailul musalli, zai mana tepi kain dia, tepi kainnya, tepi kain musalli, tepi kain dia tu qasiran, sikat tu, pendek sikat, pendek pun panggil, singkat pun panggil, sikat pendek tahu mana bihaitsu law raka'a, nah, sekiranya kalau dia rokok ia musalli yartafi'u an ba'dihha, nacat panggil apa, ternaik ia zailuhu tu an ba'dihha, daripada setengahnya, setengah aurah. Ah, ya kaya sikat sangat. Nak. Ya sikat sangat. Kalau lah boyo rokok jadi kenyok, kenyok naik ke lepas dia aurah. Ah, di mana la raka yartafi'u an ba'dihha. Ah, habis. Ah, ini kata jawab launya batap tulu, maka batal ia solah juga. Batal ia solah. Solat tu. Nah. Tapi kai batal bila iza lam yatadarakhu bisatri qabla ruku'ihi, apabila nah idza lam yatadaraku, apabila tidak mendapat ia musalli hu akan diakan zaid, nah, mendapat zaid bil fa bisatri dengan dengan tutup qabla ruku'ihi, sebelum rokok dia tu, sebelum rokok tu dia tak ada kain lain untuk nak tutup kan gitu. Ada berkali kah kalulah kain dia pandok, nah dia pakai hari tu sah lagi boleh pandok. Lepas tu boy nak rokok tu, ah, ia tak kain lain tudung aurat ya. Ha, tu tak apa. Maknanya ni, dia tak ada. Dia tak ada. Ha, sebelum rokok dia tak ada. Dah. Ada sekadar hak tak ada. Dia rokok dengan gitu. Hak kada apa? Ujung kain dia pandak gitu. Ha, terakak gitu tu. Dengan tidak ada tutup lain, maka tidak sah lah. Habis. La min asfala. La min asfala ni atas ada kata min a'la wal jawanib. Ini la yajibu. Mana tu? La ni la yajibu satruha min asfala. La min asfala ni la. La yajibu satruha min asfala. Tak wajib tutup aurah min asfala, dari sebelah bawah. Nah, sebelah bawah maknanya kalau tengok, ah, tengok. Ya, ya. Tafriq. Kalau gitu tafriq adalah la min asfala. Ni falau kana yusalli, maka jika adalah ia musalli ni, yusalli ismaye fi uluwin, nah, ni fi makanin alim, fi uluwin ay makanin alim, tempat yang tinggi, surau lah, surau kayu, nah, tinggi, nah, kita masuk ke bawah tu. Kalau ada seorang ismaye tu, ismaye di tempat tinggi, wa tahtahu, sedangkan tahtahu ada di bawahnya, bawah musalli tu ada man yaraha min zailihi, nah, ada mereka yang nampak ia manha akan diakan aurah. Yang nampak tu min zailihi. Dari apa? Dari zailnya, apa zail tadi? Tepi kainnya, tepi kain bagi musalli. Tengok di bawah lah, mana dia tengok di bawah mana apa standard apa ya ni. Nah. Ini jawab dia lam yadur. Tidak punya mudarat ia. Dah tidak mudarat ia ke apa? tidak mudarat ia ru'yatul aurah min asfal, mana itu? Ada itu. Tak mudarat. Ini la tab, maksudnya ai la tabtul salah tu, nak gitulah. Lam yadur ai la tabtul salatu. Gitu apa? Dapat lam jadurra, dia mustatik itu yang lam jadurra, la jadur, lam jadurra, ini ru'yatul aurah min asfal.
Kemudian katanya qala Syabran Malisi. Ya, berkata Ali Syabran Malisi. Ya, tu hasyiah nahayah. Fi hasyiatihi, ya ini dah pada hasyiahnya hasyiah Syabran Malisi ala nihayati atah nihayah syarah nihayah li Ramli bagi Syah Ramli. Ya syarah mata min ha min Nawawi. Syah Ramli syarah tak nama nihayatul muhtad. Nah, itu Abra Syah Syabran Malisi hasyiah dia, hasyiah Syabran Malisi. Ya katakan noh. Wa yusannu ayal basa. Nah, dan disunat dengan jenis hayah ni ustaz ni. Jenis hayah tu weh. Tu dah. Tak ada yang nak beli, tak ingat nak beli dah. Dia azan kita belum nak pergi Mesir atau nak beli kat Tufah. Ni hayah. Tapi pergi Mesir. Tak beli. Kita tanya sekali mahal dah. Nah, mahal kat ni. Wa yusannu yang katanya ayal basa bahawa pakai iyo. Nah, iya muzalli ni. Kita nak semaya ni. Kita nak semaya so pakai apa? Ahsana siyabihi. Seelok-elok pakaiannya. Pakaian bagi musalli. Maknanya, hak mana pakaian comel kali sebab hak tu. Dan kita nak semaya. Allah, apa ni? Beza ni kita ni. Macam mana? Dia dah. Nak malak. Yes. Kita nak semaya, kena pakai comel sekali. Sebab kita nak adat raja. Lagi kita ni, kalau misalnya ketua kapung orang main cari kita, tua kapung macam kita, kita gamuk tak? Nah, pakai baju sikap apa ni? Tak gamuk, kita pakai janguk. Ataupun, agak apa? Ataupun ketua, nah, orang besar-besar mari padah kita, jeput kita sugi muhriya. Kita lah ke mana? Kita pakai lah ke mana? Alu-alu orang tua kapung ataupun orang besar mari jeput kita. Oh, janguk, mandi. Nah, alu kamu panjang guting. Tak kaya yang comel gini. Takut, malu kau orang. Nak hadap apa? Hadap makhluk tu. Adapun ni raja Allah Ta'ala Malikul Muluk. Raja segala raja mai padah kita sugi cari dia semaya tu. Maknanya kita musalli ayat tak? Kita musalli katakan semaya ni seolah jamuan Tuhan nak jamu kita. Maknanya Tuhan padah untuk kita pergi semaya ni. Tiba-tiba Tuhan padah ni bakal tak akan bahaju. Katakan orang jatuh kadang pusat lutut ya sadah. Tak boleh betul. Tak kena. Nah, kena makan mula. Comel, bakal pergi comel. Nak comel mana hak tu? Ya, tu tak arak lah. Nak comel hak tu. Kalau di atas kat, jubah lah dia panggil pakai yang international. pakai jubah lah dia panggil pakaian yang alami atau arak yang alami. Alami maknanya hak international. Naik betul ban maka jubah waso tak apa sesuai lagi nak pergi mana waka jubah ni sesuai jubah nak lelaki neh habis maka molek dah nak ubah lah ni ahsana thiyabihi habis wa yuhafizu al ma'azalika dan murai wa muhafazah wa yuhafizu dan jaga ia musalli seorang ya mana wa yusanu ailil musalli ada alif ai yuhafizu bahu jaga ia ala zalika atas demikian itu atas asana siabi kena baka sokmu jaga sokmu tu nak semaya ma'ama tajammalu bihi adatan nah serta barang tajam ya tajammalu nak jangok ia musalli bihi bima tu adatan pada adat kata baka jubah ma ya tajammal maka serbai baka serbai apa mana itu dah. Walau aksara min isnaini dan jika maka goyoh atau yusan. Dan jika kalau lebih ia apa? Ia asana ia ma ya tajammalu itu. Lebih ia ma ya tajammal bagi ia jangok tu. Min isnaini daripada dua lapis. Tak apa. Subel lagi, piah lagi, subel lagi. Enggak apa lagi, kain sebal lagi. Ha, tak apa. Molek. Jadi apa itu dah. Wa yatasarwala atau ada kata apa yalbasa dan bakas luar di dalam bakas luar di dalam bakas luar dan jubah di dalam luar di dalam bakas luar berarti dia tak itu sikit dia bakas luar ni dia tak selok tak apa dia dok lah dia bakas luar dia bakas itu yang seluar ni seluar nah seluar ok seluar apa kita ni seluar lama tengok oleh orang kata arak buat seru sarwala aduano tengok dia komo ada dua besar ada dua for alu ni for no lah
tu apa? Tu ada awak nak bakar dia dalam. Kalau dia kata wa ruya an Malik bin Atahiyata. Ada riwayat daripada Malik bin Atahiyah radhiyallahu anhu ya ta anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sabda ya Nabi innal ardh wasamnya bumi ni tastaghfiru nah minta ampun ia musalli ia bumi lil musalli bisarawil bagi orang sembahyang pakai sarawil bis kemudian katanya wa aulal sitri macam itu sitri ni ya. Dan seaula secome-come sitri penutup mana pakai ya kita ni sitri lah. Kalau ya gini ya sitri mana penutup benda mana ni. Kalau macam sitri mana benda hak kita buat tutup. Adapun satru, kalau satru mana masdar mana tutup diri kita tutup tu panggil nah diri kita tutup mana satru benda hak kita buat tutup dia panggil sitru. Hari ni macam sitru nak ayat benda ni seaula-aula sitri yang ni penutup ni nah al qamisu baju tok qamis nak tuan baju tok lah baju tok ma'a sarawili kata sarawil seruah tu besar tu nah semua kemudian al qamisu nah al-walawu amru qamis ma'al izari serta kain lepah semua kain kain lah kain sindir bagi semua ridai kemudian kain rida kain sebah kain sebah tak tahu tu. Itu tak. Ha, pakai baju tu, seluar tu. Waktu pakai kain. Nah, kain sebah. Nah, kain sebah lagi kain. Ha, ni lagi. Oh, ramai orang kau. habis kat tu. Izzat dipanggil kain hak kita. Sini pun kain Izzat ni siapa? Orang Malaysia pakar tu panggil selindir panggil selindir tak dia kata panggil izah ada pun ridak tu kain sebah tak bau tu habis kata dah kamis baju kuk tu baju tuk je panggil baju jubah ibu harap mesti tu mesti ambil jubah tu dia panggil baju tu baju tuk semua tu. Aje belah ada tengah. Bukan jubah kita ni panggil dengan baju tok aje jubah ning lah. Dia ada aje hak jetok sungguh hak. Orang ambil syahadah. Atau main semua mesti tu jamin. Kalau dia katanya zamba ar-rabi asyaratul rabi. Dia pendek kata gini lah masalah pakai ni pakai jomi menapa atau jomi. Nah. Tak sih mesti tak akan baju mayat tu tak oleh. Katanya yang keempat istiqbalul qiblati menghadap kiblat. Menghadap kiblat. Ha ni bakat hadap kiblat ni li ainiha. Ada tafsir pada kiblat maknanya hadap kiblat ni hadap ainyo ain kiblat. Ain mana diri kiblat. Diri kiblat betul-betul. Yaqinan. Hadap tu istiqbal tu yaqinan. Yaqinan takut ada istiqbal. Hadak tu yakinah, ay bil yakin. Ha ni bil kur fil kurbi. Nah, pada masalah dekat. Dari terdekat wajib. Nah, yakin, kena yakin kata di kiblat. Pergi buat haji Makkah ya nah mai. Yakin boleh nampak kiblat tu. Yakin boleh nampak kiblat. Tu kena hadak waktu. Mengi panggil dekat. Wa zannan atau pada yakinan. Hadak ain kiblat. Zonan dengan zon ya ni. Ini fil bu'di. Nah, pada jauh. Pada kejauh apa kita ni jauh dengan Kaabah Mekah ni. Nah, kita guna zon lah. Yakin tak apa. Yakin leh jatuh. Apa itu ni pada apa itu antara ni leh jatuh. Kiblat. Leh ain dia. La jihatiha ala sahihi. Lah di hatiha ya mana tadi la ni atas ada ain la bukan jihatiha jihatil qiblah
bukan jihad kiblat. Jihad kiblat apa? Tak sebelah jatuh. Apakah ada jihad jatuh gini? Nak ni jatuh. Kau ni kau tak leh. Jihad yo. Yang naknya ain. Itu masalah apa? Masalah dekat tu lah. Masalah dekat. Ala sahihi. Lebih kaya lagi atas kaum sahih. Ada begitu jauh ni. Jihad yo. Kita berjauh ni. Mungkin kata ain kiblat. Jihad kiblat yo. Itu dia. Jangan ain dah yo. Dia akan nak kuh mana. No. Dia panggil jihad ya kita. Jihad ke belak ya. Yang kita kuasa. Nah, ada pun orang yang dekat. Orang yang dekat Mekah tu. Yang maya dari jihad tu. Itu ain ke belak. Yakin. Kalau dia tahu. Wazalika bis sadri la bil wajhi. Wazalika. Ni wazalika istiqbalul kiblah. Bermula istiqbalul kiblah. Wazalika ni wazalika istiqbalul kiblah tu. Bis sadri ini wajibun bis sadri wajib dengan dada. Dia wajib. Wajibun bis sadri dengan dada. Wajib dengan dada. La bil wajhi tidak tidak wajib bil wajhi dengan muka ni. Ni la yajibun. La ni la yajibu istiqbalul kiblah bil wajhi dengan muka. Tak wajib dengan muka biar fi haqqil qa'imi awil qa'idi pada hak orang al musalli al qa'im mana itu pada hak musalli al qa'imi wal awil qa'idi dah musalli hak maya bila berdiri ataupun musalli hak semaya bila duduk nah ada dia ya kena hadap bis sadri tu bis sadri waqtah waqtah ni sakup ada kata istiqbalul kibra wajibun bis sadri tu atau wajib hadap kiblat dengan dada tu waktu al-qiyami wal qu'udi ketika berdiri dan ketika duduk nah ada kiblat waktu tu nah ke berdiri ke duduk waktu kena hadap dengan dada waktu ni sakup pada kata istiqbalul kiblah bis sadri istiqbalul kiblati wajibun bis sadri waktu al-qiyami awil qu'ud amma fir ruku'i was-sujudi ini amma istiqbalu al-qiblati lil-qa'imi awil-qa'idi fir ruku'i was-sujudi nah takdir ibarat panjang sikit kita takdir panjang ya mudah faham tu aja nah ya kadang-kadang kalau kita ngaji tu ya napa nah kalau kita ngaji tu napa bo kita katuk ya entah sini kuan no daripada kita tanda nah dah kita tanda ibarat daripada orang tu yang ambil daripada guru dia juga ambil daripada guru dia ia keberkatan tu yang ada ia keberkatan tu walaupun tu kata kita tak faham tapi lepas tu faham faham keberkatan tu ambil kita kena tanda yang ni wak lembu kenyir yang ni kita kena fikir kata aku ni bodoh. Saya sudah. Walaupun jidik nak ngaji apa yang ngaji arwah belah apa tak usahlah. Kena ngaji kita kena wasa jidik. Kan wasa bodoh ni wasa jidik. Ikut ngaji kita kita tak biasa ngaji dah, tak biasa ngaji lagi. Biasa ngaji dah. Masalah ni kuasa ngadah. Kali pun kita kena wasa kita ni bodoh. Masa ngaji. Nah, kita ni wasa kata kita ni bodoh wasa kita ngaji. Baru kita ni ada kesungguhan, ada keberkatan. Kalau kita ni, masa cidik tengah ngaji, dia akan bodoh masa sikit lagi. Masa baca sikit lagi jadi bodoh. Gitu. Kalau mau tu, buat cidik, buat bodoh masa ngaji, dia akan cidik masa ngajar. Adapun kalau buat cidik masa ngaji, akan bodoh masa ngajar. Kayak itulah. Nasihat tapi kena efek nasihat. Dah. Amma fi ruku'i was sujudi wa amma istiqbalul qiblati lil qa'imi wal awil qa'idi fi ruku'i was sujud was sujudi istiqbal hadap kiblat bagi orang berdiri dan orang duduk ni pada ketika rokok dan sujud dia kata fa mu'zamul badani maka istiqbal dengan sebuah wakninya kebanyakan badan dia kebanyakan tubuh dia. Ada mana kalau kita rokok tak? Jika sujud ni ada mana? Kira tu kebanyakan tubuh je hadak-hadak. Habis. Wa ammal ittija' wa ammal muttaji'. Adapun musalli maknanya.
Al-musalli al-mubtaji'un. Itu dia. Yang baring. Yang berbaring. Nah. Baring tak ni? Nyeng-nyeng ni kat tepi ni, kat ni, kat ni. Baring, baring, baring tak? Kebang baring itu keletai, kalau keletai. Atau yang mustalki kalau keletai. Ini baring ni maknanya nyengge, senang orang kampung nyengge. Nyengge ikut lama tanah, nyengge ikut lama kiri tu. Atau yang muttajik. Hak ni ni, musallil muttajik, muttajik ni. Fayajibu ni, fayajibu alaihi maka wajib atasnya, maka wajib ia, ia istiqbal. Yani ay alal muttajik ni, bil wajihi dengan muka. Nah, hadap dengan muka. Wa muqaddamil badani dan di sebelah depan bagi badan dia. Nyengge dah, nyengge aku aneh, nyengge aku kiri dah. Ha, dia panggil muqtaji. Ha, ni akna hadap muka dan hadap muqaddam mana sebelah depan bagi badan dia. Wal mustalqi. Nah, dan bermula al mustalqi. Mustalqi ni orang terletak. Orang terletak. Ana maknanya pala dia ni duk alik jak alik pala dia ni nah gapo duk alik naik hal pak itu ni pala dia naik kaki dia jatuh dia panggil mustalqi alam pajak ni kaki kaki dia alik ulu nah pala dia alik ile ataupun dia boleh salah laginya pala alik ile kaki alik ulu dah akan macam ni maknanya pala alik ulu kaki alik ile. Ada ya, mu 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 mutaje. Adapun hani ni mustalqi mana pala dia alat naik. Nah, terletak bagi. Kalau tidak terletak ni, fakadzalika. Ini fa faka fakadzalika fakal fakal mutaje. Seperti mutaje. Seperti mutaje. Aifi annahu ada bahasanya. Yajibu ada wasanya istiqbal kiblah ni ada kiblah ni yajibu wajib ya bil wajhi dengan muka wa muqaddamil badani dan sebelah depan bagi badan dia nah sebelah depan bagi badan ma'a akhmasaihi nah serta dua tapak kaki dia akhmas ni bukan dua tapak sangat dua telung di tapak kaki dia ada yang kaki tu ada telung ada telung ada panggil akhmas nah. Nek ada kaki apa telung. Kalau ada kaki apa telung. Nah, kita tengok ada telung. Ada panggil akhmas. Maknanya ada kaki maksudnya telung kaki tu. Ada akhmas telung di kaki. Lepas tu wajib dan wajib ai alal mustalqi atau orang sembahyang alal musalli mustalqi mana? Orang sembahyang. Ah terletak ni wajib ke rafu ra'sihi qalilan in amkana. Akak palanya nya mustalqi qalilan akak sikit ni raf'an qalilan sebagai akak yang sedikit in amkana jika mungkin ia ia raf'u ra'si kalau boleh kalau mungkin akak pala kena akak sikit ambil bata lapik panggil akak ni lapik lah lapik pala ya dengan bata sikit supaya nak pergi hadap ni wa huwa hadha 'inda al-kalbi wa hadha lahazah mana hazah wahazah ni wahazah ni hazah istiqbal istiqbal kiblah bis sadri ni indal kalbi nah di si syekh al-kalbi al-kalbi nama ulama ni kenama dah panggil lagi berkata asyafi'i gelar dah imam syafi'i ni al-kalbi dia katanya wa hadha ni hadha istiqbalu qiblah bi sadri ni nah hal kada hadha inda al-kalbi izi imam al-kalbi ni lah istiqbal ku sadri ni lah huwa ila al-muradu murad nah maksud murad maksud daripada firman Allah taala bin nahri dengan kata nahar nahar fi qawlihi taala hal kada nahri tu sabitan ya ada fi qawlihi taala pada firman Allah taala fa salli li rabbika wanhar wanhar maksud wanhar ni apa istiqbalu kiblah asyai akal bi tafsir gitu nah fa salli li rabbika musmaya bagi tu wanhar wanhar ini wanhar apa wanhar istiqbalu kiblah tina gitu wanhar ai istiqbal istaqbil qiblata asyai kalbi tafsir gitu qala
Berkata ia ayat akalbi fi makna wanhar. Nah, pada makna permana fi makna wanhar ni, fi makna qaulihi ta'ala wanhar. Ia kata ia tafsir, mana ia kata ni fassara lah. Nah, qala fi tafsirihi. Ia katakan lah. Ai istaqbil al-qiblata binahrika. Artinya, hatta olehmu al-qiblata akan kiblat binahrika dengan nahrika. Apa nahrika? Ai bisadrika. Tafsirnya nahrika. Nah, ingat tak dong? Habis kata menghadap kiblat dengan dadom. Habis kata dah. Kami katanya wal aslu, asal maknanya dali. Wal aslu dan bermula dali fi ishtirati zalika, pada syarat zalika ni, zalika istiqbalil kiblah. Pada syarat istiqbal kiblah tu dali fi qabla al ijma', sebelum ijma'. Nah, aslu tada qauluhu firman Allah Taala fawalli wajhik fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Nah, maka paling olehmu Muhammad wajhaka, yani ai wajhaka ni diri engkau, wajah mana dirilah zat engkau tu, muhadda'a mumbalik syatral masjidil haram. Ai apa maknanya? Dari tafsir, tafsir sutra-sutra lah. Ai istak fastakbil, tafsir pada wali. Fastakbil, maka hadap olehmu wajhakani bizatika fi salati, dalam semaya itu muhadap qasdahu, qasdahu wajihatahu, hu rajak pada masjid haram. Qasdahu qasdah masjid haram, wajihatahu jihat masjid haram. Ada pehok mana qasdah ni, dan pihaknya pihak masjid haram dan jihad tahu jihad pihak juga. Wis kami ni katanya qala syarqawi, berkata Imam Ibrahim ada apa Abdullah Syarqawi katakan wal muradu bil jihati inda lugawiyyin, bermula murad bil jihah dengan kata jihah tu. Nah, moga ayat tafsir kata qasdahu, nah jawab ni wajihah tahu tu. Nah, jadi Syarqawi kitab sini pula murad dengan jihah indal lugawi di si ulama ulama lugah. Indal lugawiyin isi ulama lugah ni al ainu. Nah, maksudnya ain. Jadi jihah, nah segi lugah kena pada ain bagi benda. Jihah bagi benda, yakni diri benda. Nah, maksud dia gitu. Nah, sabit tu begitu tu. Kemudian nah, wa itlaquha ala ghairil aini majazun. Nah, dan bermula itlaq kannya kan jihah, itlaq mana kita gunakan jihah ni ala ghairil aini, atas makna makna tu bukan ain, bukan diri benda dok. Kita guna lafaz jihah tapi makna dia tu bukan ain bagi benda tu dok. Ha, tu dia panggil itlaq tu tadah khabarnya majazun. Ha, majaz panggil tu, mana itlaqun majaziyun. Nah, itulah majazi tu, bukan hakiki. Itulah hakiki, itulah hakiki jihad mana ain. Kalau mana jihad mana lain daripada ain, itu mana majaz. Nah, gitu lah. Bagaimana asal dia? Kama qalahu zayyadiyu ni wadhalika. Wadhalika ni itlaquhu. Wadhalika, wadhalika ni itlaku ala ghairil ain tu majaz tu. Kailun. Ni wadhalika, wadhalika kaunu itlaqihi ala ghairil ain majazan kainu adalah yak kama qalahu zayyadi. Ana nak gitu. Nah, kama tu jangan tekah tu tak sakut di itlaquha ala ghairil ain majazun. Kama kalau kita nak tanak kama yani ai ka kauni. Nah, yani ni kama ai wazalika kaunu itlaqiha ala ghairil ain tu majazan. Ah, wazalika qaba tadah qabanya kainu adalah kama qalahu, bagaimana kata akan ia barang tu oleh Zayyadi. Berapa barang? Barang kena pada itlaq ala ghairi ain tu majaz. Kemudian dia wal muradu bil masjidil harami, dan bermura-mura dengan masjidil haram dalam ayat tu. Bil masjidil haram ni allazi fil ayah tu. Ia ada dalam ayat kata fa walli wajhaka syatral masjidi tu. Masjidi murad tu al-Ka'bah tu. Ka'bah. Sini. Nah, murad masjid sini ialah Ka'bah. Menghadaplah Ka'bah nak kita. Menghadap masjid ini menghadap Ka'bah. Bi khilafihi ni wa zalika. Nah, wa zalika al-masjidil haram fi hadhil ayat tu. Mana itu? Wa zalika ni zalika
al-masjid al-haram fi hadhihi al-ayat bi khilafihi menyalahi masjidil haram fi ghairi hadzal mawdi'i pada lain pada ini tepat min al-Quran daripada Quran. Kalau sebut di lain-lain masuk masjid haram itu ke lain. Apa tafriq bi khilaf? Fa innahu maqbasanya masjid haram. Mata utliqa fihi apabila diitlak padanya pada Quran. Diitlakkan dia ke masjid haram fihi fil Quran. Ahfal muradu bihi maka murad dengan ia dengan masjid haram tu jami'ul harami semua tanah haram. Jami'ul harami semua tanah haram. Dah. Habis kat tu. Dah pada ayat tadi tu qawl li wajhaka satra atau maksudnya ain. Nah. Kaabah. Adapun kalau masjid haram yang lain daripada sini maksudnya tanah haram. Tu nak ingat. Oh banyak kaya tak ingat sabuk. Dah ambil dalam ilmu je kena main sokmo. Main sokmo. Ngaji dah. Dah tak tengok dia terlupa. Lupa otak kita ni. Nah. Ambil orang-orang hebat-hebat tu dia dengan kitab ayo. Kerja je tengok kitab. Yang kerja apa? Kitab tu kerja je. Kita tengok kitab start tu tidur. Neror. Demo dah kita kau tengok kau alik, kau tengok kau alik. Insya-Allah kita dengan Tuhan lah. Dia Tuhan tu menjadikan kita semua daripada orang bina baca kita. Bina aja kita, nak tolong kita, nak ni doa hati jadi. Dah. Tak kalau kita mengaji saja tak baca terlupa kok. Kita baca dah pun. Kalau baca dah pun. Ada dia terlupa kok. Baca demo dah, ngajar demo dah. Terlupa kok. Kena main sokmu. Duk, ada sokmu apa? Habis tu lah ilmu. Ilmu ni seperti binatang perburuan. Nak boleh je terpayuh. Nak pergi je mudah. Binatang perburuan ni. Nah, bermak binatang perburuan nak igak je. Oh, kan mudah. Awak sinding tunggu. Dia tengok dah orang igak ayah hutan. Luarnya ayah macam tengok. Tu dia. Apa ayah? Tapi dia nak pergi. Nak boleh tu payah. Nak pergi tu mudah. Nak pergi tu lah ilmu. Ilmu kita nak pergi satu-satu masalah ni payah. Nak pergi muqtada khobah. Mula ngajin nak pergi muqtada khobah. Guna masa. Tapi nak hilang. Start. Hilang start. Bik nak duk sombong ilmu. Dah. Habis. Nak reda lah. Nak susah sikit. Duit tak ada. Duit tak ada. Terus nak reda. Kalau kita ada ilmu, kita buat orang tak masyur ni, gitu lah. Kita orang tak masyur ni, nah. Orang masyur tak apalah dia, orang masyur tu. Mana tu hari ke dia tu. Nah, tu hari ke dia tu. Dia masyur. Tu hari ke dia mudah saya rezeki sikit, dia orang masyur. Kalau orang tak masyur, payuh sikit. Kita reda, kita saja ke ilmu, kita reda. Susah sikit banyak. Kalau kita saja ke ilmu. Habis kat tu dah. Kuan lah orang. Entah habislah ia. Dia kau sugawi tu. Iqala fil misbah berkata Al-Fayyumi dalam kitab misbah kamu. Kamu kitab ni, kamu ada kitab ni. Kitab ni banyak ia nakal daripada misbah. Misbah al-Munid. Ada kita, ada kamu ni. Dia katanya, tapi lah ni tak main kamu ni. Apa kata telefon sendiri. App dia. Maksudnya kau, ayo makna ya. Ada app balik bahasa tu. Nak pergi bahasa Indo ada, nak pergi bahasa Arab ke Indo, Arab ke Malaysia, Arab ke Thailand, ada lah kau. Telepon dah ni. Ambil kamu, tak ada beli mana, nak beli sebuah itu, buah-buah. Mula-mula tengok kau kamu, dah ni tak tengok lah, kat telepon tu. App dia tu. Yalah, apalah kau anak tu, kemudian tu hebui. Kalau dia katanya, Qawluhu ta'ala, nak tafsir itu, Perma Allah ta'ala wa sama wajhullah. Maka di sana, wajah Allah ni jihatuhu. Maksud jihat, wajah sini, jihatuhu lati amarakum biha. Jihatnya jihat Allah, yang suruh ia ya Allah, kum akan kamu biha bi jihat. Hadap waktu, hak tuhan hadap, mana jihat, hak tuhan suruh muhadap waktu. Best. Wan Ibn Umar dan diriwayat daripada Ibn Umar annaha wasanya hazil ayat ni. Ini ayat tu nazalat fi salati turun ia ayat fi salati ala rahilati. Dah atas kenderaan. Nabi di atas kenderaan tu ayat ni. Nabi di atas kenderaan harap. Tu ayat ni.
Ada satu pendapat Ibn Umar kata gitu. Wa an Atha, dan riwayat daripada Atha, nazalat, turun ia hasil ayat fishtibahil qiblati, pada kesamaran kiblat. Tak tahu kiblat alik mana, Nabi dah hadap ke mana ni, maka tengok ayat ni. Intaha habila ia qal misbah, qalu fayyumu fil misbah. Habis kat tu. Ni masalah lain pula. Wa yajuzu tarku istiqbalil qiblati. Nah, jadi kita pernah kata wajib nak hadap kiblat setengah pada rukun sembahyang. Ada ke dak masalah hak tak hadap kiblat boleh? Ada weh. Wa yajuzu. Nah, wa daharu ailil musalli, haru bagi musalli tarku istiqbalil qiblati, tak itu panggil. Tak hadap kiblat. Tidak hadap kiblat fi halataini, pada dua kelakuan. Dua kelakuan ni tak wajib hadap kiblat. Dua kelakuan ni tak wajib hadap kiblat. Mana al-ula ni, al-halatul ula, kelakuan yang pertama, fi syiddatil khawfi, pada bersangat tertakut. Keperai lah, kedok perai kan. Bersangat tertakut. Tu dia. Dia ada yang panggil solah maya syiddatul khawf, satu bab dia ada. Boleh tak hadap kiblat? Perai boleh, Allahu akbar tu boleh. Kepergian ni kerana ada ke jatuh saja, ia mari belakang aja ni. Seteru mari ke belakang aja, kita dah ada ke kiblat saja, ia boleh ada, tak ada kiblat boleh. Kepergian boleh, maya boleh. Dan masa Rasulullah berlaku lah, macam kita ni tak bisa berlaku lagi. Tadi aja katanya fi syiddatil khauf, kalau gitu tengok tafriq. Fa izal tahama, maka apabila sedaging al-qitalu, sedaging perang. Bersedaging tak oleh peperangan. Bersedaging maknanya tak tahu buat anak ni alik kita ke alik dia ni capur sepura. Kita tengok lah ni, kita tengok raja Cina lah. Dia perang, ngebedai tu kan. Bersedaging, kain, tak tahu alik mana. Dia panggil istahama. Bersedaging. Tak ada nak beza, hak ni alik kita ke alik dia. Tak capur habis hak nunggu alik ni. Walam yatamakkanu min tarkihi. Dan tak dapat mereka itu muslimun, tak dapat mereka itu orang Islam tu mintar kihi, daripada tinggalnya nya al-qital, nya perang, nak tinggal tak boleh tu bihal dengan satu kelakuan pun. Nak tinggal tak boleh, nak gile pun kata nak gile, ada mau pergi perang lu kawan nak maya tak boleh. Banyak lebih hal dengan satu kelakuan pun tak boleh. Sebab apa? Lam yatamakkanu likillatihim wa kasratil aduwi, kerana sikit mereka itu muslimin, orang Islam itu sikit, wa kasratil aduwi, dan banyak seteru orang kafir ramah. Nak berhenti semayah setengah tak boleh, demo ramah ni kenapa yang semata lah. Kalau dia itu bunuh demo satu. Awish taddal khawfu, atas ada iltahma ni, awa faiza ishtaddal khawfu, bersangat teh takut. Takut sangat ni. Walam yamtahimil qitalu, dan tak sedaging perang tu. Perang tak sedaging tapi takut sangat ni. Demo ni nak alat-alat canggih-canggih saja. Kita ni tak ada. Takut. Dah tak perang lagi dah. Dah hadap gitu baru. Walam ya'manu an yarkab adu. Dan tidak rasa aman. Tidak aman dah. Mereka itu Islam, muslimun, tak amai ayyar kiba al adu aktafahu, bahwa menaiklah oleh seteru aktafahum, akan belakang mereka itu. Ada tak rasa amai mana kalau kita tu dia. Kalau kita duk hadap ke belakangnya menaik sungguh dia. Mari main atas belakang kita. Anu alam ya'mal ta'aman. Ta'aman mereka itu muslim macam itu. An yarkab al-adu, bahawa naiklah orang al-adu seteru ni. Naik akan aktam ke belakang mereka itu muslimin. Law wal law. Dia kalau maknanya naik tu. Tak asa aman tu. Law wal law. Watafarraku. Jikalau paling belakang mereka itu muslimun, watafarraku, dan becek mereka itu muslimun. Becek mana? Becek negeri semayang, negeri perai tu. Kalau dia buat harga tu, buat numai serai atas belakang juga. Law gitu, jawab law di sini. Jawab law mana? Jawab law mana? Jawab law kata-kata, fa'iza iltahamal qitalu. Ha, ni.
Awishtaddal khawfu. Ah, jawab lah ni. Sallau. Jadi tu fi'il madi. Sallau. Semayang lah mereka itu muslimun. Bihasabil imkani. Ah, dengan sekiranya dapat. Sekiranya mungkin. Dapat lah mana mayang itu. Nah. Walaysa lahum, dan tidak harus bagi mereka itu muslimin at-ta'khiru an waqti an waqti an waqti solah. Nak ta'khir pada waktu semaya tak boleh. Ta'khir pada waktu semaya tak boleh. Mesti mereka itu kena semaya. Maksudnya semaya tak nak ada kiblat lah. Terbihasa bila imkan sekiranya dapat. Dapat dengan boleh kiblat, ada kiblat. Tak apa. Ada tak boleh ada kiblat, ada nak ada. Kata al-halatu tsaniyatu, kelakuan yang kedua daripada dua kelakuan yang kata tak nak hadap kiblat ni, harus tak hadap kiblat ni. Kelakuan yang kedua dia katanya finnafilati fi safaril mubahi, ni fi solatin nafilati, pada sembahyang sunat. Sembahyang sunat ah, sembahyang sunat tak kira sunat ke apa, cuma itu hal kada nafilah fi safaril mubahi, pada safar harus. Kita nak perjalanan kita. Nah, perjalanan kita nak pergi satu tempat tu, kita nak mai sunat. Maka masalah mai sunat tak kena hadap kiblat. Kita tak tak kereta ke masalah. Boleh mai sunat. Tak ada kena hadap kiblat. Hadap kot kita nak pergi tu. Jadi tu apa syarat bui kelegaran. Bui kelegaran masalah mai sunat sebab nak menggalak kita semai. Tengok ya bawah tu lah. Semai sunat dah. Tapi masalah safar ni, safar hak mubah. Perjalanan hak haruh. Perjalanan haruh tu kita nak main sunat, maka boleh. Ada pun maya dan hak raya tak boleh. Maya safi hak raya tak boleh. Nah, habis tengok dah. Tengok. Fala yustaratu tuluhu. Nah, dan tidak disyaratkan tuluhu. Jauhnya safar. Bukan syarat atau kena dua merhalah supaya mayat kosan, bukan? Bukan syarat itu. Tak syarat ali, tak syarat. Jadi jauh panjang nyonya safar tak syarat ali. Walaupun tak sapa merhalah boleh. Sembahyang sunat dengan tidak hadap kiblat. Tengok tahu mana? Tahu ni dah. Wa aqalluhu, dan sekurang-kurangnya sekurang safar hak boleh ni. Sekurang safar hak boleh kita tak hadap kiblat ni. An yusafira, bahawa safar ia seorang ila mahallin, kepada tempat la yasma'u fihi nida' al-jum'ati. Nah, kepada tempat yang tak dengar padanya pada tempat nida' al-jum'ati, seruan jumaat. Ba untuk nak jumaat tak dengar. Nah, ajak ba jumaat ni degah. Ha, kita pergi situ boleh dah. Nak mai sunat dah. Tak ada kiblat. Ada ko abang jin apa destinasi kita nak pergi, ada kata tu ada hendak kiblat. Dia dah kita nak pergi abang situ kampung ni, nak kita dekat kampung ni, nak pergi kampung selagi ni tak dengar dah ubah. Ha, boleh dah kita nak mai sunat dengan tak ada kiblat. Oh gitu weh. dah habis dia kata tengok kalau gitu tafrid tak, kalau kata haruf nah tak ada kena hadap kiblat. Fa yajuzu lil musafiri, maka haruf ni tafrid ni, maka harus bagi musafir. Harus musafir. Nah, ni safaran mubahan sebagai safar haruslah. Mesti kapung tak apa ni. Harus apa? At-tanaffulu, mana semaya sunat. At-tanaffulu mana bersemaya sunat. Hal keadaan raqiban, hal keadaan ia terkena go. Naik kedua naik mukhetto. Wa masyian, jalan kaki tak apa tak. Naik mutu. Nah. Tu dia. Harus bagi dia ni musafir, tanaful raqiban masyian. Ila masyian rakiban masyian ila jihati maqsidihi, kepada jihak pihak maksud tempat nak pergi, tempat tujunya musafir. Fis safari tawili, pada safar yang jauh. Wal qasid, yang dah tafak harikat, jauh dekat boleh berlaku. Habis akan hadap kok ia nak gitu. Habis Allahu Akbar. Pergi itu dia. Memang kacau aku dah tak boleh kacau lah, tegur tegano tegur tak jawab ni, dia main sunat. Kita tak tahu, tak sombong ni tak. Tengok ni jauh-jauh sikit lagi, tengok cara dia ada sikit ni. Tengok cara dia ni. Summa kami dia in narakibad dabbati, nak cara ni
Kemudian orang yang kendera, orang yang kenderakan dabah binatang, naik kuda, naik unta ataupun naik motor wala ni. Ah, dulu dulu bukan apa binatang dabah. Kita lalu naik motor, naik kuda. Ha ni. Ya katanya walau fi nahwi haudajin. Walau kana al-musafir aw raqibud dabah. Okey, musafir tu fi nahwi haudajin. Pada umpama haudat. Haudat ni kita panggil sekeduk. Eh, dah sekeduk. Sekeduk ni kalau kita tengok cerita Cina. Cina tu kan. Cina, kaya Cina zaman dulu tu. Apabila orang Tino nak kahwin je. Nak kahwin tu dia ada. Dia buah dalam bekah. Pak segi tu. Ataupun haudat. Boleh pak segi tu dia pakai kaju merah. Atau dia nak buat apa? Dia tudung tu. Dia tudung muka. Nah, dia panggil tu sekeduk tu. Dah maka dulu ya aku tu tak utah pun ada sekeduk tak kuda ni. Nah, apa-apa Cina tu ya bukan kuda bawa, ya orang. Nah, orang bawa tapi ada juga kuda. Ada nak kenal sekeduk tu aku tu. Walaupun hidup ala gah tu pun boleh semayah tu. Walau fi nahwi haudajin. Ah, inna raqibat khabar inna tak ada lagi. Khabar innanya la yajibu alaihi tak wajib atasnya atah raqibud dabah ni tak wajib wad'u jabhatihi hantarkan dahinyo nyo raqibud dabah. Ah, tak wajib hantar dahi bagi dia naik kereta. Naik kereta kalau tak dahi tepuh khas naik motor tak dahi, tak dahi apa pak rujuk. Yalah dak tak wajib dia. Ah, la yajib wad'u jabhatihi ada fi ruku' ini fi halati ruku' hi pada kerokoknyo nyo raqibud dabah wasujudihi. Tu dia. Dan sujudnya tak wajib letak tu, tak wajib letak ala sarjiha di atas planonyo, plano dabah. Gitu deh. Wa ma au ma'rifatiha. Gapo ma'rifatiha? Wis. Tengok. Deh. Tak wajib. Ya katanya tak wajib letak atas sarjiha atau dabah sarjiha sar plano plano bagi dabah atau makrifatiha atau makrifat bagi dabah. Makrifat kita yang kamu tak ingat sini nanti nanti kalau kita dah tengok. Tapi makna jenis plano lah nak depan dia. Bukan makrifat mana kena ni. Ya kena cari makna lain lah. Ya nak cari makna lain. Mari pak ni mana apa tengok nuskah pun supuk pun. Adre tak wajib letak tu. Bahkan yumi'u bihima isyarat ia musa merakibud dabah tu bihima ni biruku'i wa sujudihi. Kena isyarat lah. Sebab nak rukuk nak sujud tak boleh lah. Dia tak kereta tak motor ni. Kendera dulu kena lembu kena utah. Lagi ni kena kereta kena motor. Kalau duduk kacau rokok tu lagak dong. Kena isyarat. Tapi ia katanya wa yakunu sujuduhu akhfadu min ruku'ihi. Dan adalah sujudnya sujud raqibud dabah orang yang naik kenderaan tu akhfadu lebih rendah min ruku'i daripada rokoknya. Lebih rendah iza lam habis. Tu dia. Lebih rendah. Hadza ini kata. Ini kata hadza kata wajib. Kena apa? Kena yumi'u ni. Hadza ima' ni. Ini isyarat ni. Iza lam yumkinhu itmamuhuma. Hadza wujubu ima' wajib kena isyarat ni. Iza lam yumkinhu apabila tidak mungkin akan dia akan seorang raqibud dabah tu. Nah, tak mungkin itmamuhuma menyempurna keduanya nyonya rokok dan sujud. Dia tak boleh nak rokok nak sujud. Maka isyarat lah. Nah, adapun kalau sebab kita kata kereta kita, motor kita kita pergi, kita tak ada larat apa lagi. Tak ada apa tu. Kita mungkin, kita boleh berhenti nak tutup sujud. Kita kena sujud. Kita mungkin, kita berhenti. Nah, kita tak boleh nak rokok. Kita kena rokok. Kata kena, ni hak wasi, apa, isyarat ni masalah. Tak mungkin nak menyempurnakan rokok, nak menyempurnakan sujud. Habis, idza lam yumkinu itmamuhuma, wa istiqbalu atas itmamuhu. Tak mungkin akan dia, istiqbalu hadap kiblat mana istiqbalu kiblat fi jami'i salatihi
pada semua semayanya ni sore. Wa illa wa illa la yumkin, maknanya bi an yumkinuhu, mana gitu. Wa illa ai wa illa, kita ambil taswir sini, ai bi an yumkinahu itmamuha itmamuhuma wa istiqbalu jafi jami salatihi. Ini ni wajib zalika, wajib la ai ala al musafir zalika ni al mazkur zalika ni zalika man min itmamihi min itmamihi ma wal istiqbali wajib la gurwa tu dan mungkin sebab apa wajib ila ada wajib li tayassurihi alaihi, kerana jadi mudahnya nya zalika alaihi ala raqibid dabbah, mudah atas dia ya kena rokok kena sujud lah. Nah habis wa in sahula alaihi ghairuhuma min baqiyatil arkani. Nah dah. Wa in sahula alaihi ghairuhuma, dan jika mudah atasnya atas raqibid dabbah, mudah atas dia tu. Nah dah. Kalau mudah atas di atas raqibud dabbah ghairuhu ma ghairur rukun wasujud ni gapo ghaib min baqiyatil arkan daripada yang tinggal berukun. Tu dia. Wa ini nah wa ini ghayuh dah kata wajib alaihi zalika. Wajib zalika, wajib. Nah. Jadi wajib tu wa in sahulan, jika mudah atasnya atas raqibud dabbah oleh ghairuhu ma ghairur rukun sujud min baqiyatil arkan daripada lagi ring rukun. Habis. Wa in qala sudah. Kalau dia katanya tafriq. Jadi wa in safula ni nak wayuh mana? Nak wayuh mana molek? Ya boleh kau jawab ada. Ya ada ni, ya ada jawab zalika. Kalau gitu, nah fala yalzamuhu, maka tafriq bagi, maka tak wajib atasnya fala yalzamuhu, maka tak lazim akannya akan raqibat dabbah syai'un suatu pun min jami'i zalika, daripada mereka itu zalika baqiyatil arkan. Tinggal daripada rukun illa istiqbalu, maka wajibnya istiqbalu fi taharrumihi faqat in sahula. Nah mereka tara istihadak hadak kiblat, nah istiqbal kiblah fi taharrumi pada takbiratul ihramnya nya musafir faqat. Tu dia. Bahasa-bahasa itu dah ibarat faqat aduna ghairihi, tidak lain pada taharum in sahula, jika mudah ia taharum. Wa illa, dan jika tidak ni illam yashul, kalau tak mudah ia taharum, fala yalzamhu syai'un, maka tidak wajib atanya atah raqibud dabbah syai'un suatu pun syai'un ai min istiqbal fi taharum wa istiqbal fi ghairiha, maknanya tak wajib. Ya gini no ya. Ya kalau kita ni nah. Tu dia. Muka dalam semaya ni, ya no ya gini, kalau kita ni boleh hadap kiblat ke semaya sunat ni, kita kena hadap. Kalau boleh sikit, tak ada sikit. Rokok saja pun saja. Kalau ahli hal lain boleh pada takbir saja. Anak mula-mula tak tu takbir kita hadap saja. Lepas tu jadi girato tu. Sekadar takbir saja kita boleh hadap kiblat. Tak apa. Kalau mudah, kalau kita kata kita nak semaya, tak boleh juga. Ada mula-mula tak boleh. Apakah tak nak tak lalu dah. Ada kata wa illa fala yalzamu syai'un. Habis. Itu masalah orang kenderu. Orang kenderu dah. Kenderu
naik motor ke lah ni, naik motor, naik kereta tak betul lah. Maknanya kalulah dia ni boleh hadap apa tu motor dia sendiri, kereta dia sendiri, ya boleh hadap. Okey belak, ai kena hadap. Kalau payu muka dia duk hadap jadi lama nak pergi ke bagi ni. Ha, kurang-kurangnya hadap tu kena rokok, kena sujud. Tak boleh juga tak ada gua rokok sujud sabuk gini payu orang ramai ni. Ha, tak nak hadap. Mungkin tarung sawah, nak lagi tarung. Tarung pun tak boleh juga, tak nak hadap. Kas maya dulu. Habis kat tu dah. Ya, habis kat tu. Tak kena tak kena tak kena tak kena sebenarnya tak kena ibarat tak kena leh bukan royok lah itu. Ah, pening lah sikit-sikit dia banyak-banyak je pening. Mula leh kita undur semula, undur semula lah boleh dia tak kena kita kena undur. Jadi saat ni dia katanya tak wajib atasnya meletakkan dahi pada rokok dan sujud atas pelana dia. Bahkan dia kena isyarat. Dia isyarat tu kena sujud tu lebih kena pada rokok. Ini masalah kata wajib kena isyarat tu. Masalah jika dia tak mungkin nak pernah rokok, nak, nak, tak, tak boleh nak rokok dan tak boleh nak hadap kiblat pada semua semaya. Nah, dan jika dia ni mungkin nak hadap kiblat, nak hadap kiblat, nak sepernahkan rokok sujud ni, wajiblah kerana mudah. Wa in sahulah. Wa ini istiqnah. Istiqnah. Bukan royah dah istiqnah. Masalah lain buat. Dan ni dia tak boleh dua. Tak boleh dua. Tak boleh itmam dan tak boleh hadap kiblat. Hak ni ni. Sahulah alaihi. Mudah atasnya atas rakibul kabah tu. Ghairuhuma ghairu rukuk wa sujud. Kena dah ramai tu. Mudah lain tu. Min baqiyatil arkan. Dah. Dari gapa gait. Min baqiyatil baira rukuk lain. Boleh lakukan lain. Dah. Hak ya tak bolehnya istiqbal kiblah sah tak boleh. Sahula alaihi ghairuhuma lain daripada tu. Lain daripada tu dia boleh berlaku. Hak tak bolehnya lain daripada tu tak boleh. Hak lain daripada tu boleh berlaku. Nah, hak tak bolehnya apa? Rakaat sujud tak boleh. Ai tak boleh rakaat sujud tak boleh. Ah, jawab A-nya sini. Fala yalzamuhu syai'un fi jami'i zalika. Maka tak wajib akan ya akan rakibul dabah syai'un sikit pun fi jami'i zalika pada demikian itu demikian lah. Demikian dah. Demikian mana mi'i zalika tadi kalau ada itmamuhuma istiqbal. Tak wajib. Menyempurnakan rokok dan sujud tak wajib. Illa malakin hak ni wajib. Illa ai wajib. Wajib ni al-istiqbalu. Istiqbal kiblah fi taharrumihi pada taharrum nyonyo musafir faqat. Jadi faqat apa faqat ni duna ghairihi tidak yang lain yang daripada taharrum. Masalah kita royak kan dia kena dah. Kita nak suruh demo tu kena dah lah rupa masalahnya. Cuma ibarat je tak kena. Tu dia. Malaikat hadap kiblat pada ke tahrumnya takbirat ihramnya nya seorang faqat saja aiduna duna wairi. Dia. Ha masalah tahrum pun insahulah jika mudah ia tahrum. Mudah. Jika mudah kita nak hadap kiblat, jika mudah ia al-istiqbalu kiblah fi tahrumhi. Insahulah, sahulah raja mudah istiqbalu kiblah fi tahrumhi. Fi tahrumhi itu mudah. Maka wajiblah. Wajib kena tu. Nah tu. Maknanya dia ni tak boleh berlaku. Dia boleh maknanya seorang ni dia kau dah boleh dah hadap kiblat tu kena takbir. Ha wajib kena hadap ke kata takbir saja. Nah. Wa illa. Ni wa illan wa illam yashul al-istiqbalu fi taharrumihi. Wa illa ay wa illa taharru wa illa yashul al-istiqbalu kiblah fi taharrumihi. Ni fala yalzamuhu syai'un. Tak wajib akan rakibul qa'dah syai'un suatu. Tak wajib sikit abuklah. Jadi dia tu tiga tarah atau tiga pak maknanya maknanya ia asalnya ni orang musafir ni musafir ni lah musafir mai sunat ni dia kena masalahnya dia boleh jalan dia boleh pergi malaikat kau nak rukuk kau nak sujud kau nak rukuk nak sujud nah dia tak boleh itu dia kena berhenti rukuk berhenti sujud
yang nanti dapat rujuk. Kalau boleh, kalau tak boleh ya isyarat. Kalau tak boleh ya isyarat. Betul dikalulah. Ah tu hak dia tu dia boleh. Dia boleh, dia boleh. Nah, dia boleh buat kerja waktu. Ah kalau dia tak boleh lah nak rokok nak sujud tak boleh atas kereta ni payuh. Ah dia pakai dia kena istighbar kiblat dekat tahrum saja. Mula-mula waktu pergi tu kok nak maya nak hadap ke mana tak apa. Ah dah. Tak boleh juga nak tahrum ni tak boleh juga. Ha pakai tak ada kena tahrum pun tak boleh. Tak juga. Ah gitu. Ah tiga lah, tiga tekak. Ah maknanya pertama kali ane dia kena wake up pertama. Nah, dia kena pergi, dia kena hadap tu. Nah, ke tahrum so maknanya ke rokok ke sujud. Tu hak molek tu. Molek. Waktu masa lain itu, masa tu kau lain itu dia boleh jalan, boleh naik, boleh bawa motor itu kalau motor. Boleh jalan kalau jalan. Gay. Ni dia. Nah, kalau lah ayo hak tu dia boleh lakukan kena buat. Kalau tak boleh, nah, dia boleh tahrum saja. Lain tak boleh, tahrum saja. Rokok sujud tak boleh. Ha tu isyarat. Ha tak boleh juga tahrum tak boleh. Nak tahrum pun tak boleh mana tak hadap kiblat juga. Tak hadap kiblat juga. Habis kat tu. Boleh juga. Itu wa illa fala. Wa illa ni wa illam yasul istiqbalu kiblah fi tahrumihi fala yalzumu syai'un. Ha tu masalah kena go naik udah naik utah naik motor naik kereta. Kemudian wa amal masyi ada pun orang berjalan kaki pula. Masyi ni orang berjalan kaki. Ayamshi maka berjalan boleh jalan ia fi arba'ati asya'a pada 4 perkara mana qiya fil alqiyami ke di qiyam ya jalan istidad wa lelak tidal ke tidal wa tashahudi dan ke tashahud wassalam di ke wisale jalan ni berarti nak hadap kiblat wa yastaqbilu qiblata dan hadap ia masyi alqiblata akan kiblat fi arba'ati pada 4 juga mana ani kena hadap kiblat al-ihrami nah ke erai wal ruku'i dan rokok wal sujudi yang dia kena hadap kiblat ni wal julusi baina sidatain habis ya ta wala yakfi dan tak madak akan dia akan al mashi akan orang jalan kaki ni tak madak oleh al imam wa syarat bil ruku'i was sujud syarat dengan rokok sujud alih sebab dia kuasa dia jalan kaki je ni ada dia tawalik ni jatuh ada jatuh rokok lagi atau sudah rokok paling jalan lagi pula ha mana gitu itu pun orang kena renung. Aku kena roya lain sikit. Ya sakut dengan kereta dengan motor tu. Ada pun ni tiba dia jadi kaki. Ni tak ada sakut dengan binatang, tak ada sakut dengan motor kereta. Dia dia nak hadap dia boleh. Nah, lah ni boleh buat. Aku boleh buat. Tak kereta. Tak kereta atas motor. Boleh buat malas so ya. Tak boleh buat. Habis.